Bekas pengerusi Lembaga Tabung Haji TH Datuk Seri Abdul Aziz Rahim hari ini menafikan program Yayasan Tabung Haji YTH 2017 menyalahguna wang pendeposit. Daripada RM22 juta yang digunakan bagi program YTH 2017, beliau berkata hanya RM7 juta adalah wang TH, manakala bakinya hasil sumbangan Kerajaan Persekutuan, UMNO dan bayaran zakat beberapa syarikat korporat. Beliau berkata demikian pada sidang media di lobi Parlimen sebentar tadi. Untuk kita membantu semua rakyat masyarakat dalam negara kita tanpa mengira fahaman politik. Yang penting mereka adalah golongan hasnaf yang memerlukan sumbangan tersebut untuk bulan Ramadan. Abdul Aziz turut kesal apabila TH tidak menggunakan SOP sedia ada dalam menyiasat kes itu dan hanya mengetahuinya menerusi laporan media. Beliau mendakwa tidak pernah dipanggil oleh TH juga untuk mendapatkan kenyataan atau melakukan siasatan dalaman terlebih dahulu. Bila SOP ini tak digunakan, walaupun saya bekas pengurusi tabung haji, adalah baik untuk pihak tabung haji memanggil saya untuk memberikan keterangan dahulu. Kita ada boleh buat inquiry, internal inquiry, boleh tanya saya dulu apakah duit ini datang daripada mana, bagaimana dihadirkan. Saya tahu tiba-tiba hari Sabtu pagi-pagi semua akhbar, dada akhbar dah keluar laporan terhadap diri saya, kononnya 22 juta disalahguna untuk politik.